Jadi tajuk kita ialah The Da Vinci Code, dan semua orang kenal dalam sejarah siapa itu Leonardo Da Vinci. Leonardo Da Vinci ini adalah salah seorang ahli karya seni yang berbangsa Itali yang cukup terkenal, yang mana selepas zaman beliau lahirlah tokoh-tokoh karya seni yang hampir sama kebolehan dan keistimewaan sama seperti beliau. Kalau kita nak rujuk, kita boleh tengok filem Ninja Turtle. Pernah tengok Ninja Turtle? Nama-nama keempat Ninja Turtle tu biasa merujuk kepada karyawan-karyawan seni daripada Itali kan. Yang ada huruf L tu Leonardo Da Vinci lah, Leonardo. Yang ada huruf D tu Donatello. Yang ada huruf R tu Raphael. Yang ada huruf M tu Michelangelo. Ha, semua tu nama-nama ahli-ahli ataupun karyawan seni yang diadaptasi melalui animasi ataupun kartun Ninja Turtle. Sekarang ni dah difilmkan kan, yang terbaru Ninja Turtle, boleh tengok kisah dia. Jadi berbalik kepada Da Vinci Code, sebenarnya kita perlu kembali kepada satu industri, iaitu industri media yang kita katakan perfilman ataupun hiburan, yang paling terkemuka dan paling unggul serta ulung di dunia tak lain tak bukan ialah bumi Hollywood. Kita semua kenal Hollywood. Begitulah juga dengan Bollywood. Bollywood pun kita terkenal. Satu lagi yang jarang disebut ialah Kollywood. Pernah dengar tak Kollywood? Kollywood ni merujuk kepada siapa? Kalau Hollywood, dia merujuk kepada Amerika. Kalau Bollywood, dia merujuk kepada industri perfilman Hindustan di India. Kalau Kollywood pun sama, cuma dia lebih mendominasi ke arah filem Tamil. Macam Rajinikanth tu dia bukan Bollywood. Rajinikanth tu dia Kollywood. Tetapi yang pasti kalau saya sebut plywood, semua orang kenal plywood lah dah. Itu saja semua orang kenal. Baik, apa maksud Hollywood? Hollywood ni sebenarnya ialah kayu suci. Sebenarnya kayu suci Hollywood ni dahulu dimiliki oleh salah seorang ahli penyihir terkenal. Jadi dengan kayu tersebut, dia dapat menggunakan sihirnya dan memanipulasikan fikiran-fikiran, minda-minda manusia agar mengikut setiap kata-kata dan arahan dia. Jadi hari ini adaptasi daripada kiasan kayu sihir tersebut digambarkan dalam bentuk industri media, sama ada hiburan ataupun nyanyian yang akan digunakan untuk diserap ke dalam fikiran-fikiran, untuk diserap ke dalam minda-minda anak muda di seluruh dunia, lebih-lebih lagi minda anak-anak muda Islam, agar dibuai, agar mereka ini sentiasa terangsang ke arah perkara-perkara yang Islam sifatkan hari ini sebagai lara, sebagai benda-benda yang lalai, benda-benda yang menjauhkan kita daripada mengingati Allah, benda-benda yang menjauhkan kita daripada mengingati syariat, lebih jauh lagi menjauhkan kita daripada mendekati agama kita sendiri iaitu Islam. Bila sebut Hollywood tadi, maksudnya di dalamnya ada industri perfilman dan di dalamnya ada juga industri nyanyian. Yang inilah antara elemen-elemen yang cuba dibangkitkan oleh Hollywood sekarang menuju ke arah peristiwa akhir zaman. Kalau kita lihat filem-filem yang dihasilkan, nyanyian-nyanyian ataupun lagu yang dihasilkan banyak mengandungi unsur-unsur yang diselitkan mesej-mesej tertentu, terutamanya tentang ketibaan Dajjal itu sendiri. Saya ambil beberapa contoh yang paling mudah. Kita tentu pernah lihat sebuah filem sequel yang cukup hebat, yang dianggap sebagai antara the box office untuk era dan abad ini, iaitu Lord of the Ring. Semua orang pernah tengok sequel pertama, sequel kedua, sequel ketiga. Yang jelas kalau kita nak kaji dari sudut sejarah filem, tak ada pun filem ni mengarah kepada sejarah tertentu, sama ada sejarah sesebuah kerajaan, tidak,
sejarah sesebuah negara pun tidak, sejarah sesebuah agama pun tidak. Sebab bila kita menyebut dan menyentuh tentang sejarah, dia adalah benda lampau yang sudah pun berlaku dan berlalu. Tetapi corak, fragmen yang digambarkan dalam filem Lord of the Ring adalah sesuatu yang bukan telah dan yang kita kata dah berlalu, tetapi yang akan datang. Gambaran-gambaran tersebut semua dapat kita sikapi dengan baik melalui akal dan mata hati kalau kita jernihkan jiwa dan perasaan kita, meneliti setiap plot-plot cerita yang ada, dia lebih memang banyak menjurus kepada peristiwa yang akan berlaku di penghujung akhir zaman. Kalau kita tengok gambaran dalam filem tersebut, seumpamanya markas yang dimiliki oleh Sauron yang kita namakan sebagai Mordor. Mordor ni lebih merujuk kepada apa? Pulau yang diduduki dan didiami oleh Dajjal itu sendiri. Dan di pulau ataupun kediaman Mordor ni ada satu menara. Menara ni mirip macam Burj di Dubai kan? Tapi ada satu mata. Yang ni dinamakan Sauron. Sauron itulah yang mengawal setiap aktiviti yang berlaku, sama ada dalam kumpulan dia sendiri, dan dia menerobos masuk cuba memanipulasi setiap pemikiran, setiap pegangan, setiap akidah, setiap kepercayaan, setiap keyakinan yang di luar daripada kota Mordor juga. Jadi inilah yang kita nampak tentang gambaran Dajjal. Dalam tu juga ada yang disebut sebagai Isengard. Isengard ni sebenarnya merujuk kepada tembok Zulkarnain yang dia bina tu, tembok yang nak halang Ya'juj dan Ma'juj. Dalam Isengard tu ada tentera-tentera Wish King. Kalau kita tengok cari dalam filem tu, tentera Wish King itulah gambaran Ya'juj dan Ma'juj. Begitu juga ada seorang tua yang berpakaian serba putih, ada pedang, yang naik kuda tu nama Gandalf kan. Gandalf ni merujuk kepada Imam Mahdi, dan juga seorang lagi pemuda iaitu Aragorn. Aragorn tu merujuk kepada Nabi Isa alaihi salam. Jadi sambungan sebenarnya bagi apa ni filem Lord of the Ring tu, dia jadi kembali semula ke zaman silam. Bila kembali semula ke zaman silam, dia keluar Hobbit. The Hobbit tu, filem The Hobbit. Jadi dalam filem The Hobbit tu, dia ada watak Hobbit dengan watak Frodo. Frodo yang jadi pembawa cincin itulah, Lord of the Ring tu. Tetapi kita perlu ingat benda yang diselitkan di sini. Inilah saya nak gambarkan hubungan yang kuat antara Samirah dengan Hollywood. Apa itu Samirah? Samirah merujuk kepada tempat tinggal ataupun tempat asal Musa bin Zafar. Siapa Musa bin Zafar? Sezaman dengan Nabi Musa. Nabi Musa, Musa bin Imran. Ada satu lagi Musa nama Musa bin Zafar. Yang ni lah dikenal sebagai Samiri tu. Samiri yang buat patung tu, nama dia Musa bin Zafar. Kalau kita buka kitab tafsir, iaitu tafsir Ibnu Katsir, dia ada cerita tentang satu susuk tubuh personaliti yang nama Samiri tu, nama betul dia ialah Musa bin Zafar. Jadi dia dikenali sebagai Samiri, penisbahan atas nama tempat lahir dan asal dia, negeri Samirah. Jadi bila kita lihat kepada Hobbit dan Frodo tu, siapa teman baik Frodo? Tak sekali dengan dia. Sam bukan? Nama Sam ni begitu sinonim dalam setiap filem. Sam. Baik. Sekarang kita tinggalkan The Hobbit, saya akan pi lagi kepada satu filem lain, iaitu I Am Believe. Pernah tengok filem ni? Tak pernah tengok ah? I Am Believe ni lakonan siapa? Will Smith. I Am Believe. Dalam tu dia ada satu kisah yang manusia ni semua terkena satu jenis penyakit yang berbahaya. Satu penyakit yang kronik yang boleh membawa hilangnya nyawa, boleh membawa kematian. Tetapi nak cakap watak Will Smith ni dalam filem tu ialah Neville. Neville ni dia macam imun dengan penyakit. Marilah penyakit apa pun dia tak terkesan. Jadi dia imun, dialah satu-satunya dianggap sebagai penyelamat. Yang dia ni lah bekerja keras dalam filem tersebut, cari sumber-sumber perubatan, cari sumber-sumber ubat yang boleh
tolong rawat orang-orang yang terkena penyakit kronik zaman tu. Tapi bila kita fikir tengok gaya penyakit yang dipaparkan tu lebih mirip kepada H1N1. Waktu tu pula filem tu keluar, memang penyakit H1N1 tengah mula tersebar. Jadi macam ada link dan sesuatu yang mereka sorok, hidden dan sembunyikan daripada kita. Jadi konteks paksi I Am Bilih ni ialah anjing teman setia kepada Neville, ataupun nama asal pelakon tu Will Smith ialah Sam. Anjing tu pun nama Sam. Sam masih lagi lekat dan sinonim. Begitu juga kalau kita tengok filem Transformer. Filem Transformer, hak lelaki tu, hak seolah menyelamat pun Sam juga. Tu Sam juga. Jadi banyak benda-benda yang melibatkan dengan nama Sam. Bahkan negara Amerika sendiri pun sinonim dengan negara Uncle Sam. Yang pakai topi panjang tu kan, yang pakai apa ni dia panggil, itulah Uncle Sam. Jadi ramai tak tahu Uncle Sam tu merujuk kepada siapa. Ingat Uncle Sam saja-saja, tapi Uncle Sam tu merujuk kepada Samiri zaman Nabi Musa lagi. Itulah Uncle Sam. Tapi Uncle Sam ni berbeza dengan Dr. Sam kita hak saya anak Malaysia dulu kan. Hak tahun 80-an kita ada menyanyi saya anak Malaysia tu, Dr. Sam lain, tak ada kena mengena. Okey. Sekarang tu salah satu ataupun beberapa contoh tentang perkaitan filem-filem yang ada mesej-mesej tertentu. Contoh filem-filem lain saya ceritakan seperti filem King Kong. Kalau kita tengok filem King Kong, agak-agak mesej apa yang Dajjal nak bagi? Cerita binatang besar, tak ada kena mengena. Tapi kalau kita tengok betul-betul perjelas dan halusi, kita tengok peta antara kru-kru ahli penggambaran, hak bawa kamera, hak bawa peta, hak bawa alat-alat rakaman, nak pi tangkap apa? Nak pi tangkap, nak tengok gambar, nak buat liputan besar-besaran secara live, secara langsung King Kong. Tetapi gambaran perjalanan, peta nak pi ke pulau King Kong tu ada mesej di situ kalau kita perhati. Seolah-olah macam Dajjal nak tunjuk pulau dia yang selama ni terselindung, selama ni tersembunyi. Walaupun bukan pada mesej pada King Kong tersebut. Atau mungkin King Kong tu dia nak gambar dia lah, paling hebat sekali, tak ada orang boleh lawan, mana tahu, wallahu alam. Begitu juga dengan filem antara yang dikatakan terbaru The Egyptian God. Egyptian God. Ni tanya Mat lah sebab dia yang bagi clue ni kat saya. Egyptian God tu pasal Tuhan Horus, Tuhan Isis, Tuhan Osiris, legenda-legenda purba Mesir dulu. Walaupun dia legenda, dia tetap ada hubungan dengan kekeluargaan sekarang. Nanti saya akan sebut siapakah lagi sakibaki keturunan Fir'aun, siapakah lagi sakibaki keturunan Namrus, dan pembesar-pembesar golongan elit daripada kedua-dua istana tersebut yang sedang mendominasi dan memerintah dunia kita sekarang. Kalau kita tengok lagi contoh filem lain, The Fifth Wave. Pernah tengok filem The Fifth Wave? The Fifth Wave ni ialah wave ni, kita kata apa? Macam wave radio kita ni lah. Gelombang tu, 5 gelombang. Sebenarnya dia nak cerita pasal teknologi HARP. HARP tu, H-A-A-R-P, High Frequency Active Aurora Research Program. Yang sekarang ni pusat dia berada di Gekona, Alaska. Ada juga di Jika Marka, Peru. Ada juga di Norway. Ada juga di Sweden. Yang dikatakan dengan alat HARP ni mereka mampu buat hujan sendiri. Dengan alat HARP ni mereka boleh buat puting beliung. Dengan HARP mereka boleh buat ribut taufan. Dengan HARP mereka boleh buat tsunami. Bahkan dikatakan desas-desus setiap peristiwa, kita katakan bencana alam yang berlaku dalam dunia kita antara dekad-dekad awal ni lebih banyak merujuk kepada alat yang dikatakan sebagai HARP. Jadi itulah 5 jenis gelombang yang digunakan untuk bencana-bencana alam tersebut. Jadi jangan kita fikir benda ni main-main. Sebab kita asyik duk main ya ke, betul ke tidak, orang lain dah lama dah naik ke bulan. Kita ya tidak, mari dah angin taufan. Kita ya tidak, tsunami baham kita dah. Jadi itulah takat kita duk main ya tidak, duk main fikir betul atau salah.